Pasukan Burak Terbang 1 yang mengayuh perahu nombor 2 telah dinobatkan sebagai Raja Sungai Batang Kayan dalam acara Lumba Perahu Pesta Regata Batang Kayan 2022 di sini semalam. Gelaran tersebut diberikan setelah mereka memenangi perlumbaan dengan catatan masa 8.21 minit meninggalkan Naib Johan Bujang Sigat dengan masa 8.28 minit dan lain-lain. Kemenangan Burak Terbang dari Kampung Setunggang, Melayu Lundu telah membolehkan mereka membawa pulang wang tunai RM10,000 beserta piala yang disampaikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang yang juga merupakan Ahli Parlimen Santubong, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Sementara itu, pasukan Bujang Sigat dan Bistari masing-masing menerima wang tunai RM5,000 dan RM3,000 beserta piala. Sesi penyerahan hadiah tersebut turut menandakan pelabuhan tirai bagi pesta yang diadakan selama 3 hari bermula 23 September lalu di tapak Pesta Batang Kayan, Tebingan Lundu. Hadir sama ialah Ahli Dewan Undangan Negeri Sarawak Adun Tanjung Datu, Azizul Anwar Adenan dan Adun Opa Billy Sujang. Untuk rekod, pesta tersebut berjaya meraih sekurang-kurangnya 10,000 orang pengunjung setiap hari sepanjang program berlangsung dengan pelbagai aktiviti yang turut diadakan.